Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Firman Allah Subhanahu taala dalam surah Luqman ayat 13, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya bunayya aqimis salah wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak inna zalika min azmil umur. Wahai anakku, didikalah salat. Suruhlah mereka dengan perbuatan yang baik dan cegahlah perbuatan mungkar dan bersabarlah terhadap apa yang menimpamu sesungguhnya itu adalah antara yang paling penting Tuan Seri yang dipertua saya merekankan jutaan terima kasih atas peluang dan ruang yang diberikan untuk turut sama membahas Belanjawan 2026 yang telah dibentang oleh Yang Berhormat Tambun Pertamanya saya ingin menyentuh peruntukan yang diberikan kepada Kementerian Pendidikan sebanyak 66 bilion 198 juta 1,600 ringgit biaya mengurus sebanyak 59 bilion manakala biaya pembangunan 6 bilion dengan peruntukan yang diberikan saya percaya cabaran pelaksanaannya juga akan melalui berbagai bentuk isu yang akan timbul semoga pembiayaan sebenarnya itu dapat dilaksanakan dengan betul dan tepat cabaran dalam dekad hari ini semakin rumit seminggu ini saja banyak peristiwa yang menyayat hati dilaporkan jika dulu isu-isu jenayah berat hanya kita lihat dan dengar di luar kawasan primis sekolah. Tapi hari ini berita-berita jenayah tersebut datang melalui institusi ilmu institusi pendidikan. Isu yang sangat berat. Buli rogol dan bunuh manakala suspek pula dalam kalangan murid dan masa juga dalam kalangan murid pihak keselamatan semakin sibuk masuk keluar sekolah, membuat siasatan demi siasatan sekolah. Dahulunya amat jarang berlaku akhbar arus berdana dan siaran di media sosial semakin rancak melaporkan kehangatan berita sensasi domestik dalam negara. Seperti biasa, kenyataan demi kenyataan dari pihak menteri dikeluarkan yang kadang-kadang tidak disenangi oleh beberapa pihak. Saya teringat antara intipati falsafah pendidikan negara memperkembangkan potensi individu secara menyeluruh dan bersepadu untuk melahir insan yang seimbang dan harmoni dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani berdasarkan kepercayaan kepada Tuhan. Fokus utama kementerian sepatutnya menyemak semula proses kemenjadian murid berlandaskan falsafah pendidikan kerana kemerdekaan negara ini telah memasuki usia 68 tahun. Namun, setelah bertukar ganti Menteri Pendidikan, pelajar-pelajar juga generasi pasca merdeka disajikan dengan berbagai maklumat pantas berkelajuan tinggi. TV sudah tidak menjadi informasi utama. Program-program di luar TV yang murah Jenazah Alah Madani masih gagal menghayati falsafah tersebut. Jenazah hari ini seusia dua tahun sudah mahir menggunakan aplikasi media sosial, YouTube, Netflix dan banyak lagi ruang mainan dan hiburan kanak-kanak di awal usia. Dalam usia tujuh tahun masih gerbang pendidikan, pengetahuan dan kemahiran sedia ada mengenai penggunaan media sosial telah sebati dalam jiwa mereka. Paling membimbangkan sekarang ini ialah permainan dalam talian. Seperti yang disebutkan oleh Kepung tadi, Ketagihan permainan dalam talian ini suka dikawal. Dunia sekeliling tidak dibulikan. Di barat sudah ada undang-undang untuk mengawal chatbot, aplikasi seperti ChatGPT berfungsi dalam melayani semua permasalahan hidup hingga mengatur cara membunuh diri. Hal ini sangat membimbangkan kerana kerana membabitkan kesihatan mental. Berada di alam khayalan bukan lagi realiti. Apakah langkah KPM bagi mengatasi kelajuan maklumat seperti ini? Adakah menteri yang terlibat dalam komunikasi telah mengambil tindakan drastik bagi menangani hal ini? Dengan cabaran baru ini, persoalannya lagi adakah peruntukan belanja yang ada mampu memperdanakan program memperkasakan pendidikan digital dengan kerjasama Kementerian Digital? Suatu perlu dilakukan kerana pelajar sudah bosan berada di sekolah. Kekangan handset tiada di tangan dan hanya dapat bebas berbuat demikian di luar sekolah. Ini satu cabaran besar untuk menarik minat untuk berada di sekolah bagi menelaah ilmu yang cukup berharga di usia mereka. Murid perlu disibukkan dengan aktiviti yang merangsang mereka untuk memberi fokus dalam pembelajaran. Masa kosong dan tiada aktiviti yang merangsang mereka dalam menekuni pelajaran menyebabkan mereka mempunyai pilihan untuk melakukan aktiviti secara bersendirian dan berkumpulan dengan aktiviti tidak berfaedah. Ada pihak juga memberi pilihan agar peperiksaan awam di peringkat sekolah rendah perlu diadakan semula. Semata-mata untuk memberi ruang kepada pelajar untuk bertungkus lumus menghadapi peperiksaan. Seterusnya, saya ingin mengulangi apa yang telah dibahaskan oleh YB Indra Mahkota berkaitan tentang pelajaran yang tidak sepadan dengan murid. Seolah-olah dipaksa pelajar untuk mempelajarinya. Umpamanya dalam pendidikan Islam bahagian Jawi, tahun satu telah ditekankan membaca, membina dan menulis serangkai kata dan kata majmuk Daripada suku kata terbuka dan tertutup Ini sebagai satu contoh Sepatutnya PDP Jawi memerlukan masa yang panjang Murid boleh mulai surut tunggal dengan baik Dan mengejar perkataan yang mudah Tidak diberikan tajuk yang sukar untuk dipahami Masa pengajian Jawi hendaklah berterusan Tidak di sekolah rendah sahaja Malah diteruskan hingga selesai ketika terlima KPM ya, mesti main. mengorak langkah lebih agresif Merealisasikan kemenjagaan murid Benar-benar mampu menyapai hasrat persatuan Pendidikan Negara Tuan yang dipertua yang Ipoh yang cuma bangun nak bagi laluan nak tanya yang sikit umat, je yang umat, ini. Ya. soalan yang ringkas bagi tak bagi sekejap, sekejap. Sekejap. Sekejap, okay. sekejap, satu masa dahulu pelajar yang melanggar disiplin berat akan dirotan hukuman ini diterima dengan baik oleh ibu bapa dan masyarakat merotan pada waktu itu dianggap satu kebiasaan untuk mendidik pelajar Malah pengalaman saya menjadi guru di salah sebuah sekolah, guru disiplin menggunakan rotan bagi pelajar yang lewat ke sekolah, kesannya sifar ponting dan guru tersebut sekarang sudah pun kembali ke rahmatullah antara guru popular di sekolah. Kerana merasakan hukuman yang diterima setiap pendidikan yang paling berkesan untuk mendidik mereka. Namun hari ini, tidakkan merotan pelajar di berlaku di sebuah sekolah di Pulau Pinang. Akhirnya dua orang guru pula diberkas oleh pihak polis dan berdepan dengan hukuman penjara dan sebat. Fenomena ini amat berbeza dengan zaman dahulu dan akan menyebabkan guru-guru mula memikirkan masa depan dan kerjaya mereka. Sekiranya mereka diberkas dan ditangkap akibat tindakan menghukum pelajar, periuk nasib mereka akan terlingkup dan masa depan mereka tidak secerah yang mereka idamkan. Akhirnya, sebarang gejala buruk yang di depan mata mereka tidak diperdulikan. Punca kosanya ialah muratan bukan muratan bukannya dengan alat yang tidak biasa digunakan. Persoalannya apakah pembelaan oleh pihak kementerian bagi kes-kes melibatkan guru berkenaan dan apakah telah menjadi kes-kes dan apakah telah menjadi kes polis guru-guru terlibat tidak lagi menjadi beban kepada pihak KPM untuk melihat kebajikan keluarga guru berkenaan. Guru bukan penjenayah. Kesilapan memang akan berlaku sehingga melibatkan aduan polis. Kita tidak menganggu sesetan polis. Namun bagi pihak KPM, apakah pembelaan kepada guru-guru yang terlibat dalam memberi keterjaminan pada guru-guru di seluruh Malaysia bahawa KPM dilihat sebagai badan induk yang bersifat ihsan kepada guru berkenaan. Adakah pihak KPM berlepas tangan dalam menangani isu pembelaan guru yang terlibat? Tuan Sri yang dipertua, keharmonian sebuah sekolah memerlukan kerjasama semua pihak. Kerjasama yang seharusnya didipat gandakan menurut hubungan dua hala, PIBG dan sekolah, kepimpinan politik setempat yang diberi mandat oleh rakyat dan juga pelan pihak keselamatan. Ketimpangan dan kelompangan Ha, ini saya perbetulkan, kelompangan yang berlaku sejak sekian lama peranan sekolah dijadikan tempat agenda tersendiri, sekolah bukan tempat menyemai politik keperhatian bukan juga tempat menjadi pengaruh politik dengan dana yang dicurahkan sekolah ialah tempat bagaimana dengan menjana keharmonian, mampu mengangkat kecemasan ilmu dan adab dengan nawaitu dan matlamat yang, matlamat yang jelas saya yakin dan percaya sistem pendidikan akan dapat dilaksanakan dengan baik serta mempunyai masa depan yang gemilang. Apatah lagi mampu melahirkan murid dan pelajar menempati dengan falsafah pendidikan negara. Keangkuhan dan kejauhan diri apabila berkuasa dengan mendabik dada ini sekolah kami. Kami tahu apa yang kami perlu lakukan tanpa menghirau suara-suara untuk membina bersama iklim ilmu. Maka timbul masalah bertubi-tubi dan rencam serta rumit untuk diselesaikan rakyat hanya memerhati dan penuh keresahan ...dan menilai kembali fungsi kerajaan yang diberi mandat. Seterusnya ini, Tuan Seri Yang Di-Pertua... ...saya ingin menyentuh tentang bagaimana... ...perlunya kita bangunkan sasyah murid... ...pelajar Islam di sekolah harus berdana mempunyai... ...mata pelajaran pendidikan Islam... ...ruang yang cukup terbuka... ...untuk mendidik acuan agamanya... ...mengikut agamanya. Saya rasa terpanggil untuk menyebut tentang Jekaf... ...yang ditetuskan pada tahun 2005... ...oleh Perdana Menteri Tun Abdullah Ahmad Badawi. Pesalahannya... Bilakah KPM menganalisa semula keberkesanan JKF? Hampir 20 tahun program itu diperkenalkan hingga kini. Murid masih di tahap yang sama. Ringkasnya, keperibadian murid terhasil dengan kemampuan murid menguasai Al-Quran bagi pelajar Muslim. Apakah langkah KPM untuk membolehkan murid khatam Al-Quran di awal persekolahan? Setidak-tidaknya tahun 2 di sekolah rendah setelah selesai menguasai dan khatam Al-Quran. Adakah program JKF direview semula? bagi murid tahun 1 dan 2 di sekolah harus perdana mempunyai program khas karaih itu data yang diperolehi ramai murid hingga memasuki sekolah menengah tidak dapat menguasai Al-Quran, panduan utama bagi murid tidak lain dan tidak bukan semestinya murid mampu menguasai dan khatam Al-Quran di awal usia persekolahan sudah tentu sasyahnya akan meningkat kerana kepercayaan kita di sana adalah ada pertolongan Allah adalah malam bagi kita Generasi kita lahir cerdik tetapi gagal menguasai kalam Allah. Oleh hal yang demikian, bagian pendidikan Islam mesti melihat isu ini bagi mengangkat cahaya murid dengan menguasai Al-Quran sejak di awal persekolahan. Tan Sri yang betul. Dipetua... Yang Muhammad, <tuh> ya. soalan sini. Hmm, ya, saya. Satu soalan yang sangat ringkas saja. Uh, pandangan yang sangat-sangat bernas oleh Yang Muhammad Cerai. Dan saya setuju uh, kebanyakan kalau tidak semualah apa yang disebutkan. Tapi saya nak mohon, apa semua sekolah-sekolah uh, yang bawah KPM yang dihuraikan oleh Yang Berhormat itu juga adalah Kementerian Pendidikan untuk rakyat Malaysia yang bukan Islam, bukan Bumi Putra. Adakah pihak Yang Berhormat bersetuju dengan apa yang telah ditulis oleh pengkalan Cepa bahawasanya bukan Islam dan bukan Bumi Putra adalah bersamaan dengan Zionis Israel? Sebab apa yang disebut tadi memang sangat baik. Saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Yang Bumat. Tetapi apabila ada persamaan itu, jadi saya nak mohon pandangan Yang Bumat sama setuju atau tidak setuju dengan pendirian penggalan cepat. Saya, ok, terima kasih. Saya bersetuju dengan penggalan cepat yang angle yang dia ambil dari segi bukan genocide, tapi angle yang dia ambil dari segi sudut lain. Dan insya Allah akan dibahas mula oleh penggalan cepat apa yang disebut tadi. Ok, saya bersetuju dengan perkara cepat tapi bukan dari segi genocide tapi dari segi lain okay. So saya yang akan muhammad, teruskan masa saya bukan Islam masih ada ada sebentar 2 minit lagi Tansi yang dipertua Tansi yang dipertua adakah adakah persamaan itu bukan bumi putera dan, bukan Islam tapa, tapa. bersamaan Tansi, dengan Zionis Israel uh, itu insyaAllah akan uh, dijawab oleh uh, pihak lain lah so yang muhammad setuju lah saya bersetuju dengan perkara okay, cepat dan uh, dari segi fakta-fakta lain saya cuba beralih pula di bidang pertanian Rungutan dalam dengan pesawah Kos pengeluaran semakin meningkat Racun, baja dan sewa mesin ditambah pula dengan subsidi yang tidak mencukupi Saya syorkan kepada kementerian agar memberi sokongan penuh Kepada tambahan subsidi dan bantuan input pertanian Serta harga lantai yang berpatutan Saya ingin merujuk kepada kenyataan Encik Abdul Rashid Yop Beliau sudah lama hubungi saya untuk memperkatakan soal ini Pengurusi yang mengetuai sebuah NGO berasakan pertanian menyebut bahawa beras putih tempatan yang masih kekal pada harga RM2.60 per kilo sejak tahun 2008 perlu disemak semula. Ini berikutan kenaikan harga padi RM1.500 per tan. Maka kepentingan ini ialah berlaku kegiatan beras tempatan bertukar kampit beras. Pihak pengiran tidak mampu bertahan dengan kenaikan kos dan harga beras yang masih ditakut lama. Saya mengesyorkan agar harga beras juga dinaikkan dengan kadar sen sekilogram dan harga padi juga turut dikekal diskalikan kenaikan sebanyak 1800 pekat. Ribuan ialah dengan kenaikan ini memberi nafas baru dan keadilan untuk semua pihak di lapangan. Saya bagi sikitlah pada Tangga Batu. Baik uh, saya nak tanya tadi kepung uh, bagi kesu kata kalau arak dijual dalam dalam airline airline nak bankrap. Tapi setuju tak uh, jerai bahawa ada beberapa airline Air Arabia Saudi Air, Kuwait Airlines, Iran, semua ni tak tak serve, uh, Brunei tak serve alkohol, tapi mereka tak berhingar pun. Masukkan dalam uh, ucapan saya, saya setuju. Sekian terima kasih yang tajam kasih